bagaimana sebenarnya misi bantuan Gaza ini perlu diteruskan. Jadi untuk hari ini sebenarnya kami sangat bertuah di Malaysia hari ini. Kita bawakan dua aktivis kemanusiaan yang turut serta dalam GSF baru-baru ini untuk kita dengarkan suara mereka, untuk kita dengarkan pendekatan mungkin bagaimana usaha yang perlu dilakukan seterusnya. Ya betul. Di studio ni tak ada ombak ke, tak ada bintang nak tengok malam-malam. Eh. Nak memati drone tu tak ada. Kami nak perkenalkan. Kita sangat bersati bersama dengan Tuan Razali Awang, Perunding Media Al-Khair Malaysia. Juga bekas bersama, pernah bersama dengan kita juga di uh, TV3 Media Prima ni. Selamat ya. datang, Tuan Razali. Uh, dan juga kita ada yang pernah bersama dengan kita juga secara alam maya Uyuh. dari atas lautan sebelum ini. Uh, Ilya Balki Suhaimi, sukarelawan JSF. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat kedua-duanya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Masih lagi saya percaya ya sibuk untuk memberi uh, pelbagai pengalaman perkongsian hmm. kan ketika ini uh, penat pun orang kata tak hilang lah kan tapi mungkin uh, sekadar permulaan ini kita nak lah sedikit bagaimana ya. mungkin situasi uh, sewaktu dalam tahanan Israel itu sendiri kan pelbagai kisah pelbagai cerita yang kita dengar mungkin kita nak dekat nak adakan pandangan daripada Tuan Razali dan juga Ilya sendiri hmm. situasi sebenar kepada orang yang lebih tepatlah bagaimana mungkin keadaannya sehinggalah sampai ke Turki sendiri. Okey, uh, saya mungkin perspektif saya mungkin sedikit berbeza hmm. kerana saya dah dah berpengalaman keluar masuk penjara dan lock-up di beberapa buah negara asing hmm. dan uh, alhamdulillah dengan GSF itu kami telah pun uh, diberi kursus yang sepatutnya non uh, non, non violence resistant So uh, saya daripada permulaan lagi daripada interception kami telah mengikuti oh. apa yang perlu kami lakukan dan tiada sebarang kejadian yang tidak diingini. Fasa ya. pertama adalah fasa kami di Ceroboh dan fasa kedua apabila kami berada di immigration di Sdot hmm. uh, pun benda yang sama DC dye hmm. uh, walaupun malam saya suka uh, sekarang ini, uh, Gen Z pakai DC dye ya DC dye ha. berapa jamnya? Uh, berbeza dengan saya 5 uh, jam sebab saya tak ada jam masa itu <laughs> yeah. cuba saya ingat saya sampai uh, saya ada atas alma Maghrib dan saya tak tahu terlepas tu. Hmm. saya rasa mungkin lebih 5 jam hmm. uh, dan uh, di situ pun adalah sedikit proses uh, yang kami perlu ikuti uh, yang mana uh, berapa barangan peribadi disaring dan sebagainya yeah. uh, dan akhirnya uh, dari situ kami uh, sedikitlah pengalaman tapi sebenarnya saya pernah kena pun dekat Thailand mm. bila leher diikat ke belakang dan di, leher, ditolak yeah. dan dimasuk ke dalam Black Maria mm. cuma dalam Black Maria itu kita kita tahu itu adalah satu bentuk uh, uh, physical torture uh, yang mana suhunya adalah 16 darjah Celsius dan Uh, pada malam hari uh, dibuka, dibuka lampu saya ni selalu bernasib malang saya selalu menjadi orang yang pertama masuk dan orang paling dah akhir keluar. paling akhir keluar okey okey dan uh, dari situ uh, dah tak apa tak tahu siang ke malam cuma bila kami sampai di penjara uh, dah siang bila buka tu dah tahu siang cuaca uh, di tengah padang uh, negif Uh, dan cuaca memang membahang terasa sekali yeah. uh, dan dari situlah bermulanya proses dan uh, pengalaman mungkin benar ini kontroversi hmm. saya hmm. pernah berada di dalam lokap besi tapi uh, dari segi layanan tu saya rasa yang ini lagi mengikut SOP. saya okay. hmm. bukan saya memang anti Zionis saya anti Israel yeah. uh -huh. tapi pengalaman saya pengalaman saya berada di Mesir memang ya yeah. uh, menyakitkan eh? hati yeah. dengan oh. bahasa dengan kasar yang tak dia tak ada tak ada budi bahasanya hmm. tapi yang ini walaupun kita tahu sebab kita berdepan dengan musuh yeah. so yeah. mindset kita dah bersedia ditambah dengan uh, yang simulasi kita buat berdepan dengan dia orang. so saya tak ada macam menempuh pengalaman sebelum ini hmm. kecuali uh, apabila kami uh, dipindahkan sel ke sel hmm. okey itu pengalaman ya yeah. Ilya uh, antara kapal terawal yang kena intercept kan dan awak pun antara dah berkongsi kisah juga macam mana diorang ni redo kan bukanlah nak kata happy tapi menyantuni oh. situasi tersebut dengan sangat baik dan berbezalah oh pengalaman awak sendiri secara ringkasnya dia. Uh, saya sambung, ah uh, kes hari ialah satu keslah. Ya. Ah uh, saya rasa sekali nak uh, lebih fokuskan kes tadi di dalam penjara sebab okay. tadi uh, tanya pasal penjara. So lepas <laughs> kami masuk Black Maria tu macam uh, Brazil cakap tadi ada ada SOP. Hmm. Betul. Dan masa lampot tu macam SOP kalau kita pergi cucuk covid tu kan. Hmm. Ada table ada table sangat oh. macam dah prepare awal. Okay. Jadi kita tahu ini adalah sebuah uh, dia sebenarnya kita macam, kita tak kan intercept ke tidak tapi sebenarnya dah ready untuk kita intercept. Memang ada filing. Kita ada lima terus memang ada 500 file yang dia sediakan. So masa kita bergerak daripada Black Maria menggunakan Black Maria tu hampir makan masa dalam 2 ke 3 jam. Jadi saya sampai di situ, dia bawa kita diletakkan kita dalam satu kandang. Saya hmm. lebih saya lebih suka gunakan kandang sebab memang macam kandang memang hmm. hanyalah besi berdawai dan dua. Satu adalah uh, macam waiting room, satu lagi adalah yang dah settle. Hmm. So kita masuk dalam kandang tu dan dia akan panggil salah satu, satu nama dan dia tanya, uh, nak stay ataupun nak balik? Hmm. Uh, so saya kata, kata saya memang nak baliklah sebab kita orang Malaysia, kita adalah satu enemy country dan kita memang kena balik. Hmm. So kalau ada orang yang cakap, oh saya nak stay, oh confirm ke tak nak balik? Dia tanya, dia tanya lagi sekali. Lepas tu, orang tu macam ada yang ada yang jenis psycho, dia kata, cuba buka fail, check dalam fail memang masa saya cakap saya nak balik dia kata saya nak stay. Mm -hmm. So kita pun diberikan baju. So dalam proses menukar baju itu adalah beberapa kes harassment yang berlaku mm. kepada delegasi lelaki dan juga wanita. Mm. Tapi alhamdulillah kami dijaga, mm -hmm. dimuliakan. lah. maksudnya kita memang dijaga. Ada pun kes macam contoh di, bukanlah diheras, disuruh buka baju pun dalam keadaan yang sangat terkawal dengan wanita dalam bilik. Jadi kita masih lagi boleh boleh terima lah yeah. benda tu. Yeah. Kemudian kita bawa masuk ke bilik kedua, bilik health check-up. The so-called health mm -hmm. check-up lah. Just untuk memenuhi SOP. Mm -hmm. Kemudian ada kes-kes dalam penjara yang cakap tadi kita dah check, tapi dia tak bagi ubat. Mm -hmm. Ataupun dalam penjara ada yang minta insulin tapi uh, ubat tu tak bagi. Dia bagi pen tapi ubat tu tak bagi. Ada yang hampir mati uh, sebab dia ada masalah bawa. Kalau tak makan ubat tak boleh makan dan tak boleh minum. Jadi dia akan masuk emergency. Itu disengajakan ke? Itu je? disengajakan. Semua oh. itu disengajakan. Tapi okay. kalau ada contoh lah ada orang ni sakit mungkin, sakit kepala ke sakit perut ada bagi. Okay. Tapi yang sakit yang betul-betul um, kritikal ada uh, saja melengah-lengahkan. Ada seorang uh, pak cik Paulin Palestinian sebab dia ada Palestinian jadi asma punya inhaler tu dia sengaja melambatkan. Dia nak bagi kita suffer. Okey lepas tu dah settle kita masuk ke kandang yang kedua itu kandang yang kita dah prepare. Sampailah satu tim ni semua dah prepare. Okay. Penuhlah kandang tu barulah kita bawa keluar. Dan amazingly dalam kandang tu dihidangkan air. Oh. Jadi dekat sini kita nampak orang ni sebenarnya adalah satu propaganda good cop hmm. di mana kita, dia nak kita bawa suara kepada dekat dekat rakyat luar. Mm -hmm. Um Israel ini sebenarnya baik. Israel ini sebenarnya mm. okey tapi mm -hmm. kita tahu orang yang melayan kita tu adalah orang yang membunuh kanak-kanak dan wanita. Uh, apa ni yang intercept kita tu adalah uh, uh, Israel Askar Kumpulan syaitan 13. So syaitan 13 ni memang dikenali dengan membunuh bayi dan uh, bayi dan wanita. Jadi di mana ada sopan santun di situ masa kita macam kalau dengan baby yang tak bersalah pun orang boleh bunuh ini yeah. kan kita cumanya mm -hmm. sebab dia tahu ada MPs, ada orang-orang yang ternama yeah. ada orang yang popular jadi dia try untuk propagandalah itulah yeah. untuk macam yeah. buat a good cop dia lebih bersedia mm. lah ya yeah. mm -hmm. uh, dan kalau kita sentuhkan berkenaan dengan aktivis kemanusiaan dan ramai juga dalam kalangan influencer turut serta mm -hmm. untuk JSF kali ini bagi Ilyas sendiri kan kalau kita nak lihat sebenarnya dari segi tanggungjawab setiap influencer yang pergi ini untuk memberi impak kepada mereka pengikut-pengikut mungkin Ilya sendiri kan, bagaimana sebenarnya kita nak menyuarakan ataupun nak menarik perhatian mereka ini supaya isu ini tidaklah seperti satu petik atau kelesuan sekejap pasang sekejap surut sekejap tenggelam sekejap timbul bagaimana mungkin impak yang diberikan sebagai influencer saya nampak baru-baru ni ada tular satu video uh, askar Israel record gambar ataupun video lelaki-lelaki uh, Palestin dalam tahanan yang uh, diikat belakang dia tunduk ke bawah bila kita cakap bila kita saya share benda tu ramai orang tanya ini ke keadaan kalian saya cakap ya. So jadinya orang Malaysia dapat relate kepada oh macam mana kalau contoh saya adalah mak saya, mak saya dapat relate anak aku dalam penjara begitu. Hmm. Ada kawan kawan aku dalam penjara begitu. Hmm. Jadi kita akan lebih relate close. Kita dah 2 hmm. tahun, kita dah macam dah, dah dah macam tadilah dah lesu dah bisu macam apa yang akan terjadi saya cakap hmm. sebab bila mana ada wakil-wakil Malaysia ataupun wakil-wakil negara pergi hmm. dan wakil tu pula adalah orang sangat dekat dengan kita semua akan rasa oh palestinian diikat belakang hmm. kawan aku pun diikat belakang jadi kita akan lebih rasa tu lagi kuat daripada kita hanya sekadar video menonton kita tengok orang strangers hmm. but yeah. now kita dapat relatekan strangers tu is our own family and kita family kita tidak lain macam tu okay. jadi dia dapat relatekan hmm. lebih lebih-lebih lagi lah. Ya, tercapai. Saya percaya lebih dekat lah apabila ramai ramai daripada kalangan kita juga yang berada di sana. Uh, Tuan Razali, mungkin uh, misinya sangat jelas. Kalian juga berulang kali bercakap mengenai perkara ini. Break the siege, break the silence. Saya percaya kedua-duanya berjaya boleh kita katakan juga pada ketika ini. Selepas ini, macam mana apa perancangan? Sebab saya percaya ini adalah usaha berterusan. Belum lagi betul-betul berjaya pada ketika ini. Okay. Seperti kita sedia maklum sekarang ini, flotilla, hmm. kita dah, yang ketiga ke-9 dah, dah berakhir semalam ya. Yeah. Uh, dan kita seperti-mesti maklum konvoi darat mm. uh, bukan flotila darat. Jangan mm. salah faham flotila itu di laut. Darat yeah. okey bantuan darat kita pun sebenarnya telah pun bermula. Mm. Uh, sehingga semalam dilaporkan 400 trak telah pun memasuki uh, ke uh, Gaza melalui Karim Shalom ataupun uh, Karim Abu Salam. Mm. Karim Abu Salam ni dia bukan betul Rafah dia uh, berbeza dia di adalah di timur uh, pitu rafah uh -huh. yang kalau pitu rafah tu kita langsung berurusan Dari terus, dengan ya. palestin uh -huh. yeah. tapi di kareng abu shalom ini kita berurusan uh, dengan israel dan baru disalurkan uh, adalah berapa agensi yang dilantik oleh israel uh -huh. uh, yang menguruskan benda itu. cuma persoalannya sekarang uh, kita memerlukan paling tidak Uh, antara 600 terak hingga 700 terak wow. satu hari untuk bagi memastikan kita ada tempoh 60 hari saja ok uh, Gencatan senjata ini ada yang tulis perang telah berakhir semalam yeah. saya kata perang masih lagi belum berakhir mm. cuma gencatan senjata yang tersangat rapuh uh -huh. uh, sebab ada tiga komponen utama yang perlu dituruti Betul. dan kita tak tahu uh, sejauh mana kedua mm. pihak ini akan mematuhi ketiga komponen dan uh, persoalannya sekarang uh, apabila eh uh, 400 4 uh, dia memerlukan 700 700 trak satu hari bagi menampung keperluan untuk tiga bulan yang pertama. Dan uh, sebab itu uh, dari segi penyelarasan sekarang banyak negara ingin menghantar Betul. dan telah pun ada di Mesir ya. tetapi akses yang ada begitu terbatas mm -hmm. dan sebab itu kita harapkan juga pada masa yang sama sehingga perbincangan semalam kami dua hari ber, berbincang mm -hmm. uh, bagaimana uh, apa yang kita boleh lakukan di sini mm. untuk memastikan tindakan yang lebih konkret dapat diambil bagi memastikan proses penghantaran terus berjalan tanpa sekatan Sebab kalau kita lihat Mesir adalah satu negara yang fragile negara yang polisi cepat berubah atas beberapa faktor satu negara kita kata negara yang dikuasai tentera walaupun dikata ada pilihan raya yeah. dan uh, saya semalam uh, kemarin uh, berjumpa berbincang panjang dan selepas hari ini pun ada satu lagi perbincangan panjang kita meminta supaya Malaysia uh -huh. memainkan peranan untuk uh, memastikan gejatan gejata sejati ini berkekalan hmm. uh, dan kita akan suarakan. ...perkara ini juga melalui pertubuhan negara Islam. Dan hmm. uh, pada ketika ini pun penyelarasan telah pun dibuat sebenarnya. Okay. Yeah. Uh, kalau kita lihat, uh, saya dimaklumkan pada pada pagi Jumat sahaja... ...12 terak dari Arab Saudi telah pun memasuki. Uh, dan semalam katanya Mesir telah pun uh, menghantar 400 terak. Dan itu pun diperiksa. Di yeah. Karim Shalom tu yeah. askar-askar Israel memeriksa. Dan mendakwa pula yang uh, uh, kumpulan Hamas ini masih lagi merompak uh, bantuan yang disalurkan. Ini naratif yang kita yeah. perlu yeah. perbetulkan ya. Sebab mm. kalau kita lihat Israel akan mencari kita panggil loop-loop tertentu mm. untuk merosakkan gencatan senjata yeah. Sebab gencatan senjata sejati kita tak dapat nafikan gencatan senjata sejati ini mungkin impak yang berlaku daripada break dia silence yeah. yang dibawa oleh global summit flotilla mm. dan kalau kita lihat juga gejolak senjata ini adalah men mencipta sejarah uhum. apabila negara Arab sendiri mm. ha, yeah. yang tanpa uh, pedulikan Israel menekan Trump mm. kerana kembali kepada insiden yang berlaku di Qatar yeah. ha, bagi negara Arab seperti kita tahu Qatar uh, Qatar merasa diri negara itu sendiri terancam yang mana Qatar merupakan adalah negara yang menempatkan paling ramai Uh, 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 sorry, camp uh, tentera terbesar Amerika Malaysia. Syarikat yeah. di uh, Asia Barat. Hmm. Ha? Dan negara-negara uh, Arab melihat serangan yang dibuat ke atas katil itu satu perbuatan yang telah melampau dan memberikan tekanan. Hmm. Sehingga uh, apa uh, uh, perjumpaan bersemuka yeah. diadakan di Syam Al-Sheikh. Hmm. Ha? Dan kita, walaupun benda ini adalah satu kita lihat negara Arab sebenarnya ada kuasa yeah. untuk melaksanakan gejatan senjata ini. Dan retetan itu misi bantuan darat telah pun digerakkan dan telah pun memasuki. Ada yang ada masuk dah masuk ya, dah. Ya. Dan kalau kita lihat sebenarnya inisiatif yang dilakukan melalui JSF ke atau FC dan Thousand Madeline ini hmm. pastinya menjentik sedikit lah kan hmm. bagaimana kita melihat bahawa ketika hari ini kecatan kejahatan dilakukan, mungkin ramai lagi yang berharap ada lagi berita ataupun perkabaran baik. Cuma kalau kita lihat dari sudut geopolitik yang kompleks ketika ini, Tuan Razali, bagaimana sebenarnya adakah tekanan diplomatik yang dihadapi oleh negara-negara luar juga menyebabkan mereka ini terpaksa membisu tidak berani untuk menyuarakan ataupun menyokong isu Palestin ini sebagaimana yang kita tengah usahakan. Okey, kita dapat lihat eh desakan itu kebanyakan datang daripada negara yang selama ini mendokong Israel. Israel. Eh? Yeah. Kita, li kita lihat kita uh, lihat Itali sebagai cont yeah. sebagai contoh tunjuk perasaan besar-besaran. Yeah. Mm. Britain negara yang bertanggungjawab merangka penubuhan negara Israel yeah. telah mengiktiraf negara Palestin. Begitu juga Norway. Yeah. Dan uh, gerakan dalaman yang berterusan di Amerika Syarikat sendiri yeah. yang memberi tekanan kepada White House supaya menghentikan uh, Polisi, uh, polisi sokongan kepada uh, Israel kerana duit mereka telah pun duit cukai mereka telah, bukannya untuk keba kebajikan rakyat Amerika kalau kita tengok isu health insurance di Amerika ya. rakyat Amerika menderita tetapi uh -huh. Israel menggunakan duit itu bukannya untuk kemanusiaan tetapi membunuh hmm. penduduk di Gaza hmm. sebab itu kalau kita lihat dalam laporan pada ahad lepas 63% uh, penduduk Israel sendiri tidak lagi menyokong atau menerima kepimpinan Benjamin Netanyahu itu impact daripada hmm. uh, daripada luar yang memberi kesan kepada politik dalaman Israel ya. itu sendiri. Ya. Okay. Baik. Eh uh, sejauh adalah gerakan global satu dunia pada ketika ini eh ya. mungkin belum lagi semua tetapi apa yang dilakukan oleh kalian bersama dengan JSF ini sangat menarik perhatian sebab saya saya nak memetik uh, satu kata-kata inilah, Mungkin seorang saja rakyat daripada sebuah negara ini yang join JSL tapi impaknya kepada satu negara tersebut yeah. kerana dia nak tahu rakyat dia itu selamat ke tidak mm -hmm. dengan gerakan ini. Sekarang ni Ilya, uh, dah, dah, mungkin banyak pengalaman Ilya ada kongsikan, banyak perkara yang Ilya ada perkatakan. Selepas ini pula, rakyat Malaysia yang sedang berada dalam momentum yang baik untuk menyokong gerakan mm -hmm. ini, apa yang boleh kita lakukan lagi? Sebab mungkin di mentaliti ini okey dah, dah kejahatan senjata dah, apa lagi kita boleh buat untuk terus menyokong Ilya? Uh, saya rasa gencatan satu macam tadi awak tadi cakap ini adalah apa yang sangat rapuh sebab hmm. saya rasa ia adalah satu per, dia bukan perang yang final hmm. dia perang yang diubah diubah cara hmm. sebab saya rasa macam baru pukul 2 pagi tadi saya bangun ada satu um, kita mendapat yeah. uh, saya nak cakap pun saya tak, saya sedih yeah. mendapat kabar uh, pembergian uh, salah seorang media yang sangat ya, masya Allah dekat yeah. dengan kita yeah. um, Salih al jaroa Cak Farawi. So dia dah dua tahun mm -hmm. berhempas pulas 700 700 hari berhempas pulas memberikan uh, broadcasting yang secara live yeah. kepada kita tentang apa yang berlaku di Palestin. Dan subhanallah semalam Allah angkat darjat dia. Dia pun telah uh, pergi syahid uh, bersama-sama dengan uh, sahabat dia Anas. An so saya rasa kenapa benda itu berlaku walaupun baru dua hari ceasefire. Masih kenapa benda tu masih lagi berlaku? Kenapa ada kematian? Mm -hmm. Sedangkan kita baru baca satu um, status daripada seorang orang Malaysia, dia dicakap, "Alhamdulillah, buat kali pertama kami boleh tidur tanpa rasa takut." Tiba-tiba yeah. kita dapat khabar yang salih ni sangat dekat dengan kita ni dah meninggal. Yeah. So, uh, sebab ada satu kumpulan pengkhianat telah uh, membunuh dan menembak sebanyak tujuh kali. So, walaupun bukan datang daripada letupan ataupun bombing secara atas atas dekat latas ada yang di kat bawah dia orang dah mengatur dekat bawah sebanyak yeah. siswa ini yeah. apa yang berlaku mm. so kita still lagi kena mm. bukan bukan masanya untuk kita rasa selesa yeah. walaupun siswa dia ada fasa pertama fasa kedua fasa ketiga tapi bila daripada gelombang semut flotila ni rakyat mula uh, selit mm. tiba-tiba ada kes soleh mm. kita lagi celik. Yeah. patut kita lagi kena share kena share kenapa kenapa kes soleh ni sedih kita patut yang gembira dengan pemergian dia tapi bukan kita sedih sebab dia pergi mm. sebab sebab kita rasa dia Allah angkat darjat dia dia dapat syahid yeah. Dan uh, kita sedih sebab dia pergi sebabkan ada orang bawahan yang khianat yeah. orang yang sepatutnya bersama-sama dengan dia yeah. me me menahan ataupun menentang Israel tapi menjadi tali barut Israel mm, mm. dan menghentam pula dia, membunuh yeah. pula dia. Yeah. Dan kita tak tahu nasib siapa lagi wartawan-wartawan sebab yeah. ada uh, saudara kita ada saudara Haikal dia tuliskan satu, ada satu keluar dalam satu newspaper tapi uh, artikel itu dah tak ada. Dia cakap dia akan target, Israel akan target sesiapa sahaja yang ada related to Hamas. Hmm. Dan memang keluar satu uh, uh, artikel mengatakan yang Saleh ni berkaitan dengan Hamas. Hmm. So ha uh, Saleh bukan broadcast tentang Hamas. Hmm. Saleh so, broadcast tentang kekejaman Israel yang berlaku di tanah Gaza. Yeah. Hamas atau related atau tidak, tidak, itu cerita yang kedua yang yeah. penting adalah kekejaman. Mm. So saya rasa kita tak perlu selesa lagi apa yang berlaku ceasefire fasa 1 2 3 macam tadi mm. terak bantuan masuk bila-bila masa saja dia orang boleh yeah. membohong sebab mm. kita tahu mereka adalah bangsa yang membohong. Mm. Jadi kita teruskan doa, teruskan support pressure the government, pressure the international government uh, dan dan make sure justice is finally achieved lah InsyaAllah. throughout benda ini. Dan uh, pastinya kita buat kata Ilya tadilah uh, bukan masa untuk kita rasa selesa yeah. tetapi momentum harus digerakkan terus uh, terus untuk kita pastikan agar rakyat Palestin ataupun isu berkenaan dengan Palestin ini dapat kita dengar kabar yang gembira tentang hak suara ataupun kebebasan mereka. Apa pun terima kasih di atas jasa kalian pada ketika terima ini saya percaya masih lagi sedang diusahakan sedang berjalan uh, Tuan Razali Awang dan juga Ilya Balki Suhaimi terima kasih kedua-duanya terus memberikan advokasi juga lah ya. Pengetahuan uh, kepada kita semua. Sebab saya percaya um, selagi kita tak bercakap, selagi itu orang tak akan faham. Lah. Ha, sebab dia macam-macam cara membaca pun kadang-kadang tak nak membaca. Ha, kita kena bercakap juga.